Itu sebab ni kerajaan mandani kami cakap kami buat. Kuasa ni pernah ada dalam negara kita tetapi telah ditarik pada tahun 1993. Soalan tambahan saya adalah ahli parlimen backbencher dan juga ahli parlimen pembangkang mempunyai sumber yang terhad untuk mengupah penyelidik parlimen yang berkualiti terbaik. Dalam rang undang-undang tersebut, adakah parlimen bersedia diperkasakan dengan memberi peruntukan allow pejabat dan pegawai kepada ahli parlimen backbencher dan juga pembangkang untuk mengupah penyelidik mereka sendiri dan bukan penyelidik yang disediakan oleh parlimen saja. Sekian. Yang berhormat Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Raup. Memang Yang Berhormat, sebelum pilihan raya yang lepas saya di backbencher. Sebelum tu opposition bench, sekejap atas bench. Memang kita nakkan parlimen bebas mempunyai kuasa sendiri menentukan hala tuju, kemudahan bukan saja speaker, SUDR, staf-staf parlimen tetapi ahli-ahli parlimen kedua-dua pihak sahaja. Kita nakkan tengok itu berlaku dalam zaman kerajaan Madani. Itu sebab ni kerajaan Madani kami cakap kami buat. Yang saya harap kalau bolehlah speaker, kalau boleh saya pun dah bincang dengan Yang Berhormat Speaker Dewan Rakyat dengan Dewan Negara dengan Yang Berhormat Perdana Menteri baru-baru ni, kalau bolehlah kita nak supaya dapat kita buat pindaan ni sekali dengan pindaan kewarganegaraan yang nak dibuat oleh Menteri Dalam Negeri. Sebab nak dapat undi 148 tu ke atas. Tapi saya rasa perkhidmatan parlimen ni semua dalam dewan ni akan beri sokongan 222 undi. Saya yakin. Confirm sebab kemudahan pindaan ini, perlembagaan ini adalah kepada bukan saja rakyat di luar sana tetapi kepada kita semua sebagai ahli parlimen. Di sini Tuan Speaker, isu yang kita tahu kuasa ni pernah ada dalam negara kita tetapi telah ditarik pada tahun 1993. Ia ditarik kerana pada masa itu menganggap parlimen tidak boleh sangat bersuara dan kita harap pada kali ini kuasa ini diberi balik supaya parlimen boleh bersuara dan sesiapa yang berada sebagai kerajaan mesti bertanggungjawab kepada rakyat melalui ahli parlimen mereka. Tak kisah menyokong kerajaan ataupun ahli parlimen pembangkang. Terima kasih Tuan Speaker.